Selepas tiga aksi persahabatan, jurulatih hoki kebangsaan Arul Selvaraj melihat perkembangan positif pasukannya. Terbaru, Malaysia tewas 0-1 kepada Jepun. Keputusan yang dilihat lebih baik berbanding kekalahan 0-3 skuad negara kepada pasukan sama selain tewas 1-3 kepada Great Britain dalam satu lagi pertemuan. Tambah Arul, objektif utama skuad kebangsaan menyertai perlawanan persahabatan ini adalah untuk mencari keserasian dalam kalangan pemain memandangkan kali pertama dia mengemudi pasukan berkenaan. Tetapi selepas tiga perlawanan, I think we achieve a lot more yesterday dari segi walaupun kita tewas 0-1, tapi dari segi circle penetration, dari segi penalty corner, and kita mempunyai lebih penalty corner dan circle entry daripada pasukan Jepun. Cuma jaringan penalty corner tak dapat berjaya. Tetapi of course, seperti yang kita tahu, we have not trained at all, two sessions. Dan eventually kita akan training everything bila kita balik selepas hari raya. Proses latihan kita akan bermula in a hard physical and strength session. Jaringan gol padang Kazuma Murata pada minit ke-29 memberi kemenangan kedua Jepun ke atas Speedy Tigers. Skuad negara akan bertemu Great Britain pada aksi persahabatan terakhir esok. Pasukan Jepun dan Great Britain menggunakan siri perlawanan ini sebagai gelanggang pemanas badan sebelum ke Olimpik Tokyo Julai ini.